atas seperti mana yang kita pun, kalau saya ingat lagi semasa kita mula-mula melaksanakan PKPD di lokaliti di Kuala Lumpur ini, ada beberapa isu yang ditimbulkan kerana kalau diikutkan daripada SOP yang dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan Negara, bahawa apabila kita telah mengenakan PKPD di lokaliti-lokaliti seperti di PPR Seri Sabah ini dan juga di PPR apa nama tadi di Taman Bukit Angkasa yang melibatkan 29 berapa flat tadi, 21 flat. 21 blok. Di sini kita ada 4 blok, 4 blok rumah kediaman, rumah bertingkat. Jadi tentu sekali akan menimbulkan kesulitan yang telah timbul, di mana orang ramai menimbulkan beberapa isu yang berkaitan, kebanyakannya adalah isu mengenai pergerakan, pergerakan mereka keluar masuk. Jadi kita semua sudah maklum bahawa apabila sesuatu kawasan lokaliti itulah diisytiharkan sebagai PKPD, kawalan pergerakan memang diperketatkan, iaitu mengikut SOP di MKN yang telah dikeluarkan oleh MKN, hanya satu orang saja boleh dibenarkan keluar pada satu masa untuk membeli barang-barang keperluan, dan juga untuk mereka menerima rawatan perubatan ataupun untuk mereka membuat temu janji semasa menerima suntikan vaksin. Jadi selepas kita dah laksanakan bermula pada 2 Jun yang lepas atau 3 Jun yang lepas, sekarang ni dah hampir 4 hari, saya dapati bahawa kebanyakan perkara-perkara isu kecil-kecil tu telah pun dapat kita atasi.